So, 大家好，我是佩欣，是 newly promoted 的 Atomy Sales Master， 我来自槟城 Penang， 那目前呢，我是一个 HR， in a MNC。然后我今天觉得很 grateful， 可以被 company invite 到来 share 这个今天的 live scenario。那还没有，加入这个 Atomy Business 前呢，我是一个一直都在找这机会的一个人。就怎么去想去找更多的 income， 更多的机会去赚更多的钱，在我的 schooling days。所以因为要 support 我们的家里的 financial 的 support， 所以我的 parents 就 after 他们的 day work 的时候，都会去晚上也会去找一些 part time 啊，去打工这样子。所以因为那时候我们都还很小，然后没有人顾我们，所以我的父母就没有办法。就带着我跟我妹妹一起去餐厅那边一起去打工，所以我都每一个的 position 我都有动过了。然后过后到十八岁的时候呢，我就有做promoter waitress， 还有教补习这样子，补习老师。然后我也 try 过做微商，卖一些干的 fruits， 然后还有一些 skincare hair products， 然后还有加入过 insurance 的行业。可是我发现到这些东西好像不是我要的，好像 something is missing， 可是我不知道那个 something 是什么。那有一天我病倒的时候，我朋友就给我了 vitamin C， then 我就吃了，就觉得很好奇，哎，这 Atomy 什么来的？那我就开始去问我的朋友， then 那时候我就跟我的朋友问咯，这个 business 是怎样子开始？那他就讲很简单而已，而且你只需要去买那些 daily necessity， 就是日常用品东西，你用了，然后过后你就去分享给身边的朋友就可以了，就 based on 你的 feeling 这样子去分享，那你就 officially 就 start 你的 business 了。那我在我的 mind 里就在想，哎，这样简单吧，我们只是去分享就可以做一个 business。 那那时候我就有看到很多我的身边的人都是年轻过我的，都是已经是 sales master， 然后又是 sales master， 然后我就那时候就在想，小过我的人都已经到都有一个 mastership 的一个 level， 那我觉得他们可以的话我也是一样可以的。那接下来就是我想要分享的，就是我的career， 我的 first goal on 我的 life scenario， 就是本来我的 plan 就是今年的六月是要达到 sales master 的，因为我觉得 sales master 好像那时候就觉得好像很难达标，然后过后我就以为说应该是要用两到三年去挑战这个 sales master， 因为我不是属于那种很 aggressive 的那种人，所以我觉得应该需要多一点的时间。But to my own surprise， 还有我 non give up 的这个 spirit， 还有 go all out 的 spirit， 我提早两个月已经 accomplish 了我这一个mastership。So， 我四月的时候就是完成了我这个 sales master 的级别，然后接下来就是在今年的十二月2023年，想要挑战这个 diamond master 的级别。然后我第二个 goal 呢就是 travel， 因为我觉得我跟我家里人很久没有去 travel 了， I think 是 last 13 years back 我跟我家人最后一次去是合宅，然后今年呢的九月份我就想要带我的家人一起去一个 short trip， 3 days to night 的 Langkawi trip as a celebration for 我这个 newly promoted 的 celebration 跟他们，然后这个 trip 的 expenses around 2000这样子。然后接下来呢这个我要借用这个舞台，用我的 Roja 的华语对我妈妈讲，妈咪，谢谢你对我一直以来的支持，然后不管我做什么都好，尤其是在事业上，你都从来不会反对，也让我自由发挥，然后给我做我自己喜欢的东西。虽然有时候在拼着工作上的时候很少陪到你，因为我妈妈是就是有一个很 heavy 的 sickness， 她是一个cancer patient， stage four， 所以我希望可以给我多一点的时间，我会尽快在
达到另外一个级别，然后让我们的家人可以度过更好的生活。带你和爸爸一起去更多的地方去旅行。妈咪，爸爸，我爱你们，谢谢大家。Assalamualaikum dan selamat sejahtera untuk semua. Etomian, ni hao ma. Okey, betul tak saya cakap? Okey, ini adalah pertama saya datang ke SA dan pertama juga saya naik ke pentas dengan 2,000 orang. Saya adalah Zurina binti Alias. Saya adalah seorang ejen Atomy. Saya baru saja 2 bulan di dalam Atomy. Dan okey. Saya mengenali Atomy adalah daripada seorang sahabat saya. Mula-mula saya nak share tentang kenapa saya mahu berjaya di Atomy. Pertama, of course lah, saya adalah seorang ibu yang mempunyai 3 orang anak lelaki dan seorang anak perempuan dan seorang cucu perempuan. Pada bulan 8 tahun ni saya akan mendapat seorang lagi cucu. Happy. Okey. Tujuan saya di dalam Atomy sebenarnya adalah impian. Impian yang sangat besar untuk keluarga saya. Saya keluarga okey, tetapi saya rasa saya tak cukup nak beri kesempurnaan kepada keluarga saya. Saya berimpian, saya nak bawa suami, anak-anak, cucu dan kalau ada duit lebih di Atomy, saya nak bawa semua family saya untuk menunaikan umrah pada tahun 2025. Doakan saya. Saya adalah seorang ibu yang berumur 49 tahun. Saya harap saya tidak terlambat untuk capai kejayaan di dalam Atomy. Dan impian saya yang kedua, saya rasa ini paling besar. Besar dalam hidup saya. Saya adalah seorang pengusaha penjagaan rumah orang-orang tua Islam yang terletak di Perak. Saya mengusahakan rumah tersebut bersama suami saya semenjak tahun 2011 hinggalah sekarang. Nama pertubuhan itu adalah Pertubuhan Kebajikan Rumah Orang-orang Tua Islam Titian Abadi. So, pertubuhan ini bukanlah bisnes. Lebih kepada kebajikan. Saya mempunyai impian yang besar, bukan sebelum saya masuk Atomy lagi. Sebelum ni saya ada buat MLM. Sebab saya bekerja, saya rasa saya tak cukup untuk capai impian saya. So, saya telah diberi peluang di dalam Atomy ni, so saya rasa Atomy bisnes yang sangat luar biasa. Saya terkejut bila saya dapat tahu bisnes Atomy ni boleh mencapai banyak impian, bukan impian kecil tapi impian besar. Impian yang saya dari dulu hingga sekarang yang saya belum capai adalah saya nak membina sebuah rumah orang-orang tua yang saya jaga tu tanpa bantuan daripada mana-mana pihak. Saya berimpian saya nak menjaga orang-orang tua tanpa sedikit pun bayaran daripada waris. Sekarang rumah tu saya menyewa dan saya tidak boleh buat apa-apalah sebab saya tak mampu untuk mendirikan sebuah rumah yang besar, yang selesa, yang lengkap. So, saya belum capai lagi impian tu. Saya harap saya berjaya capai impian saya di Atomy.
Saya yakin saya akan berjaya di Atomy dan saya rasa Atomy akan memberi kita seorang yang hebat dapat membantu ramai orang di luar sana. Betul kan? Dan itulah sebenarnya impian yang saya yang paling besar. Yang saya rasa saya tak perlu apa-apa lagi dalam hidup saya. Saya tak perlu apa-apa lagi kerana bagi saya, sebab saya memulakan menjaga orang-orang tua, saya pun tak tahu itu bukan impian saya, bukan cita-cita saya dari kecil. Tetapi itulah yang Tuhan yang tentukan saya di situ. Saya berhenti kerja dan saya buat kebajikan tu. Dan saya di situ saja hinggalah ke hari ini dan kehidupan saya hanya menyempurnakan yang biasa-biasa. Tidak dapat menyempurnakan yang luar biasa. Dan saya harap saya berjaya di Atomy dan saya harap seawal tahun 2026 ataupun 2025 semua akan mendengar saya membina sebuah rumah orang tertua yang hebat. Dan saya dapat membantu ramai orang tertua di sana yang susah, yang tak mampu nak bayar dan tak ada penjagaan. Itulah impian saya. Dan saya akan pastikan juga tim saya berjaya capai impian dan saya akan membantu ramai dan menjemput ramai orang untuk sama-sama dalam Atomy dan capai apa yang kita mahu dan bantu orang-orang di luar sana. Dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada leader saya, tim saya yang hebat-hebat semuanya. Terima kasih semua.